Ben, yok yok. Yok var yani. Peşim var indir var. Ramzi. Apa yang boleh pakai, dia pakai. Kekuatan. Farisha. Always phone but play a game everywhere. Raimi Makno. Best dancer. Kairul Fahmi Cik Mat. Lagu bunyi dia, dia joget. Siapa paling wangi? Saipul Ribuan. Wak. Terlalu lambat. Ramzi Aziz. Ramzi Aziz. 5 o'clock. Training 5 o'clock. Dari mana? Farisha. Kasa. Baru kami macam mana? Lazwi Nawi. Ramzi. Jadu.